Roy, Roy, hati kau keras. Selalu kau pasang. Guys, kita buka dia punya blok dengan head. Tengok guys, air keluar guys, maknanya air dah berkumpul ni. So minyak hitam pun dah ada air. Air guys, takut guys air dalam ni. Jam, ok guys, tengok, dah takut guys air masuk. Jam. Okay, kita ada pomen junior ni. Boleh buka dek, boleh buka. Okey dek, terima kasih dek. Okey, harap-harap besar dia jadi macam wazi. Dapat. Guys, minyak guys. Sat lagi dia tahulah nasib dia guys. Kita turun enjin dulu. Okey guys, kita try cuci dulu. Buang air mana tu. Okey, dah bogel. Buka bearing dia. Ni guys, dah tinggal rangka guys. Saya nak cuci body dia. Hari ni juga saya nak spray guys. Okay, enjin kita dah buat bearing rubber. Kita keluar dulu. Okey, semua dah settle. Kita dah tengok. Sekejap lagi kita nak buat putih lagi. Ha, kita dah habis cuci, kita dah habis gosok. Ha, sekarang ni kita nak spray putih dulu. Okey, rangka dinosaur. Okey, kita dah buat putih. Ha. Mantap padu. Sekejap baru kita tembak color. Okay, final, siap. Okay, kita overnight sikit. Ada mood sikit nak pasang head ni. Jom bro. Okey. So motor ni alhamdulillah dah siap, dah boleh start, cuma kita tuning sikit, lepas tu kita nak buat dia punya wiring lah. Okey.